tentang Perdana Menteri cakap akan startkan BTL flight to Bangkok dan Phuket tu, Kopi tu, adakah Menteri Transport akan... Okey, selaku Menteri Pengangkutan, saya ingin mengumumkan bahawa pada hari ini Jemaah Menteri telah berbincang tentang hasil lawatan yang amat hormat Perdana Menteri ke Cambodia dan juga ke Thailand. Kedua-dua negara telah bersetuju untuk kita mengadakan BTL seperti mana yang kita wujudkan untuk Singapura. Dan kebetulan pada hari ini jam 12, Kementerian Pengangkutan Malaysia dan Singapura telah membuat satu pernyataan akhbar, pernyataan media, iaitu kita akan memulakan BTL udara ke Pulau Pinang. BTL Air Singapore Changi to Penang Airport. Jadi ini akan membuat kuasa pada 16 Mac. Pada waktu yang sama, kita akan tambah lagi dua negara, iaitu Thailand dengan Cambodia. Arahan telah diberikan kepada pegawai-pegawai di Kementerian Pengangkutan Malaysia. Dalam sehari dua, mereka akan tentukan flight mana yang akan dianggap sebagai BTL ke Thailand dan Cambodia. Dan saya fahamkan kedua-dua negara telah ditiadakan kuarantin, tetapi prosedur untuk masuk di Malaysia masih lagi mengikut BTL, template BTL Singapura dan Kuala Lumpur ataupun Pulau Pinang. So no issue ada. Ya, kita akan memulakan secepat mungkin. Sehari dua kita akan tentukan mana penerbangan yang ke sana. Dan saya berharap dia dapat digunakan dalam pertengahan masa dan tunggu pengumuman sehari ini. Terima kasih.